Look down. Semua tengok bawah. Tengok bawah. Tengok bawah. Look down, look down. Hantar apa? Ha? Tengok bawah, tengok bawah. Look down. Look bawah. Look down ni. Look bawah. Look down. Look bawah. Look down. Di belakang dia. Look down. Look down, look down. Tong-tong. Makan orang provide. Makan minum provide. Okey lah. Boleh duduk normal. Dia tak untung tadi kata dia tak galau.